Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, khususnya memberitakan surah Hud. Surah Hud ini memanglah bercerita mengenai Nabi Hud alaihissalam, Nabi dan Rasul yang Allah Ta'ala utuskan kepada kaum Ad. Tapi cerita mengenai dalam surah Hud ini semuanya tidaklah menceritakan Nabi Hud. Banyak adalah cerita-cerita nabi-nabi yang lain, termasuk kisah Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, dan Nabi Zakaria, Yahya yang ada hubungan kait. Sebanyak cerita dalam surah Hud ini. Tapi cara fokusnya adalah memang ceritalah Nabi Hud alaihissalam. Bahagian awal dalam surah Hud ini menceritakan supaya orang Islam itu mestilah berpegang dengan ketentuan hukum Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam Al-Qur'anul Karim. Dan juga tanggungjawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan surat dakwah semasa berada di Makkah. Surah Hud ini surah Makkiyah. Tanggungjawab Nabi untuk menyampaikan surat dakwah di Mekah. Tetapi orang musyrik di Mekah hanya sedikit saja yang beriman di kalangan orang-orang jahiliyah. Malah mereka tidak percaya bahawa Al-Quran itu sebagai wahyu Allah. Mereka mengatakan Al-Quran itu adalah sihir. Sebab itulah Allah mencabar orang-orang jahiliyah supaya silalah kamu menciptakan suatu surah daripada surah umpama Al-Quran ini. Kiranya lah Al-Quran ini hasil ciptaannya Nabi Muhammad. Kenapakah kamu tidak boleh ciptakan? Dan memangnya orang-orang Arab jahiliyah tidak mampu untuk mencipta Al-Quran umpama Al-Quran. Ini menunjukkan kelebihan, kemukjizatan Al-Quran itu merupakan di segi bahasanya merupakan, dan juga hikmah yang terdapat dalam Al-Quran, hikmah yang tinggi. Ini menunjukkan Al-Quran itu adalah merupakan wahyu Allah Subhanahu wa taala. Itu antara cerita yang lain yang sebut dalam surah Hud ini. Cerita mengenai Hud, Nabi Hud alaihissalam. Allah Ta'ala utuskan Nabi Hud alaihissalam yang mengikut sejarahnya dalam baca sirahnya, sirah Islam sebut dalam kami Fitareh. Nabi Hud, zaman Nabi Hud ini diutuskan Nabi Rasul adalah kepada kaum Ad. Kaum Ad itu atuknya. Mana zaman kaum Ad pada zaman Nabi Hud alaihissalam ini mereka menyembah berhala dan mereka berbangga dengan pembangunan. Yang juga saya pernah ceritakan lah sebelum itu pun dan cerita Nabi Hud. Tapi dalam kisah Nabi Hud ini dapat diceritakan bahwasanya kisah ini berlakunya di Yaman. Kisah ini adalah kisah benar. Bahwasanya Nabi Hud ini Nabi dan Rasul kepada kaum Ad di Yaman itu sebelumnya pada zaman Nabi Nuh alaihissalam telah menguasai kerajaan dan pemerintahannya sampai ke Yaman. Pada masa itu mereka adalah terdiri pada orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam perkataan mereka adalah terdiri pada orang-orang Islam. Tetapi apabila sampai pada kaum Ad, generasi yang ke-8 silap untuk dalam silsilah itu, mulai keturunannya melalui Syam. Ada mereka awalnya adalah generasi di kaum di Yaman itu Islam, tapi bila sampai pada kaum Ad ini mereka adalah sudah menyembah berhala dan mereka berbangga dengan pembangunan yang mereka dirikan. Oleh itu Allah telah utuskan Nabi Hud alaihissalam untuk menyuruh kaum Ad supaya kaum Ad ini menyembah berhala, menyembah Allah Subhanahu wa taala dan jauhkan daripada perbuatan menyembah berhala. Kaum Ad ini adalah satu kaum yang mereka mendirikan rumah yang mencakar langit dan mereka berbangga dengan pembangunan yang mereka dirikan.
macam orang Melayu sekarang lah. Mereka berbangga dengan pembangunan, dengan kerajaan pemerintah yang ada sekarang ini. Sebut ni akan mereka berbangga dengan pembangunan. Semangat berbangga pembangunan ini adalah semangat kaum Ad. Ini bukanlah berarti Islam tidak boleh manusia sebut dalam pembangunan. Tetapi pembangunan dalam Islam itu adalah bertujuan untuk manusia beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala dan dikenali sebagai tamadun rabbaniyah. Tamadun yang berdasarkan kepada kebesaran dan keagungan yang Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kaum Ad mereka menyembah berhala. Begitulah konteks orang sekarang ini. Orang Melayu begitu berbangga dengan pembangunan, sedangkan mereka tidak menerima Islam yang berdasar Quran dan hadis sebagai perlembagaan negara, sebagai undang-undang peraturan undang-undang negara. Mereka lebih menerima peraturan undang-undang Lokrik, hasil daripada peninggalan penjajah, bagaimana yang terdapat dalam perlembagaan Malaysia yang ada sekarang. Itulah banyak yang disebutkan. Mana cerita kaum Ad di sini sikit-sikit saja. Akhirnya kaum Ad ini dibinasakan dengan Allah Ta'ala datangkan tsunami yang menyebabkan manusia dan bangunan itu dihancurkan. Arus air yang deras menyebabkan manusia dan pembangunan itu hancur, hilang dari segi sejarahnya, tidak hilang sejarahnya, tidak kelihatan. Satu generasi kaum Ad ini daripada sejarah depan manusia. Manusia yang ada sekarang ini akan satu manusia yang lahir, yang baru, yang menerusinya kaum Ad. Sejarah kaum Ad dan yang ada di Yaman itu telah hilang. Sejarah hanya satu daerah, hilang kaum Ad itu karena mereka telah Allah turunkan bala yang menjaga mereka dihancurkan lantaran karena mereka berbangga dengan pembangunan. Itulah secara ringkasnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.